Alhamdulillah, kita bertemu lagi di dalam Rampai Pagi, Alhamdulillah, untuk membincangkan apakah perkara-perkara yang patut kita lakukan di dalam bulan Ramadan, lebih-lebih lagi di akhir bulan Ramadan ataupun 10 yang akhir di dalam bulan Ramadan. Kerana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sabdanya, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam iza dakhala asru sadda mi'zarahu wa ahya lailahu wa ayqaza ahlahu. Yang kira-kira maksudnya, Nabi sallallahu alaihi wasallam bila memasuki separuh akhir daripada bulan Ramadan, beliau mengencangkan sarung, menghidupkan malamnya dan membangunkan ahli keluarganya. Jadi di sini yang mana kita tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah qudwatun hasanah, contoh tauladan yang baik kepada kita ni. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pilihan Allah, dia Habibullah. Tetapi di dalam bulan Ramadan, bukan di akhir Ramadan saja, tetapi di dalam bulan Ramadan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melipat kali gandakan amalannya. Kerana di dalam bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ini jaza atau pahala yang berlipat ganda, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala melalui hadis qudsinya mengatakan, "As-siyamu li wa ana ajzi bih." Puasa itu adalah aku punya, kata Allah, dan aku yang berhak memberikan mereka itu pahala ganjaran, subhanallah. Yang mana kita tahu di dalam bulan Ramadan juga, kita belum masuk akhir Ramadan, dalam bulan Ramadan Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran daripada 10 kepada 70. Dan daripada 70 juga ganjaran itu dilipat kali gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah kepada 700 kali lipat. Apatah lagi di akhir bulan Ramadan. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melipat kali gandakan amalan-amalan di dalam bulan Ramadan? Sehingga kan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila bulan Ramadan, kita boleh petik baginda sentiasa melakukan qiyamul lail. Maknanya qiyamul lail di situ bukanlah baginda sepanjang malam itu tidak tidur, tetapi baginda tidur awal dan kemudian bangun awal untuk melakukan munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan seorang nabi pemimpin ummah dapat melakukan perkara-perkara tersebut kerana apa? Kerana baginda ingin memperolehi apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu untuk mendapat Lailatul Qadar. Yang mana Lailatul Qadar ini Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tak diberikan kepada umat-umat yang lain, iaitu kebesaran satu malam. Pada malam Qadar itu Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran seolah-olah mereka beribadat 1000 bulan. Bayangkan di situ. Sehingga kan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Barang siapa yang menghidupkan malam Ramadan, maknanya ia melakukan salat, bermunajat kepada Allah, berzikir, bertahmid dan sebagainya dengan penuh keimanan dan keinsapan, mengharapkan sesuatu daripada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala, baginda Rasulullah mengatakan, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Allah Subhanahu wa taala menghapuskan dosa-dosanya yang telah lalu. Bayangkan Tuan Haji, bagaimana kita telah melakukan dosa sepanjang hayat kita ni, tiba-tiba dengan kita beribadat sepanjang Ramadan, lebih-lebihnya akhir bulan Ramadan, maka kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bulan Ramadan itu adalah bulan maghfirah, bulan pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita yang sentiasa melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah menjadi satu kewajipan kepada kita ni untuk memohon keampunan Allah Subhanahu wa taala. Dan bilakah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak umatnya supaya beriktikaf kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala daripada 10 akhir dalam bulan Ramadan. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya mengatakan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahid fi asrul awakhir ma la yajtahid fi ghairihi. Yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersungguh-sungguh atau bersungguh-sungguh melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kata Aisyah tidak pernah dilakukan pada malam-malam yang lain. Tetapi Rasulullah SAW mengatakan, carilah pada malam-malam yang ganjil, sehingga kan ulama mengatakan malam 21, malam 23, malam 25, malam 27 dan malam 29.
Betul kata Tuan Haji tadi, kadang-kadang makin di akhir ni, kita makin nak terasa tewas. Tapi sebenarnya disitulah pengampunan Allah, dan disitulah yang mana Rasulullah SAW mengatakan, wa akhiruhu itqun minan nar. Di akhir bulan Ramadan itu, pengampunan Allah Subhanahu wa taala kepada kita dan juga penglepasan daripada api neraka. Bayangkan sekarang ini kita sudah masuk 23 Ramadan. Berapa hari lagi untuk kita mendapat keampunan Allah, mendapat maghfirah Allah, mendapat apa kata orang ini penglepasan daripada api neraka kalau kita tidak bersungguh-sungguh mencari Lailatul Qadar dan mencari pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Semakin hangat, semakin syok kita mendengar Ustaz. Hampir terlupa kita ni kan mengikuti dulu pendapat orang ramai dalam perkara ini Ustaz. Pendapat saya mengenai dengan menggandakan amalan di akhir bulan Ramadan itu adalah baik. Contohnya seperti mengadakan qiyamul lail pada mana-mana masjid di akhir bulan Ramadan untuk mendapatkan malam Lailatul Qadar atau khasnya lah bagi kita ni. Menggandakan amalan ni, jadi kita ni mempertingkatkan lagi amalan kita ni, memperbanyakkan lagi amalan kita ni, amalan banyak dari segi ibadah kita ni, baca seperti mana yang kata itu, bertadarus, membaca Al-Quran dan sebagainya. Artinya kita ni tingkatkan lagi, memperbanyakkan lagi amalan itu. Kerana di akhir-akhir bulan Ramadan ni kita ni pun sudah tahu, di sana ada apa? Satu malam yang dengan penuh keberkatan, malam Lailatul Qadar. Di sana kita ni ambil peluang itu, kita ni ambil peluang untuk menggandakan amalan kita ni di akhir-akhir bulan Ramadan. Ya, kalau baru-baru ini kata ni alhamdulillah yang menerima Elon Sara Hidup rasanya gembira Ustaz. Alhamdulillah. Itu satu rahmat rezeki. Dan menerima bonus, kata ni alhamdulillah, rasa besar hati. Tetapi sebenarnya Lailatul Qadar itu jauh lebih baik daripada bonus dan Elon Sara Hidup itu. Masya Allah. Dan ini menggandakan amalan itu adalah satu pelaburan. Karena dengan menggandakan amalan, insya Allah mudah-mudahan kata ini dipertemukan dengan malam yang lebih mulia dari 1000 bulan. Amin. Jadi mungkin ada formula-formula Ustaz supaya kata ini tidak tewas daripada 10 malam terakhir ini seperti yang katakan, kata ini semakin tewas ini. Ya. Silakan. Alhamdulillah, kalau kita ingin mencari Lailatul Qadar ini, mestilah kita bermula daripada awal. Kerana awal itu rahmah, wa awsatuhu maghfirah, wa akhiruhu atqun minan nar. Jadi sebagaimana kita dalam pertandingan, mesti kita daripada pusingan awal, akhir dan adakah tenaga kita, stamina kita ni untuk mencapai apa yang kita hajatkan. Dalam pertandingan kita menghajatkan emas ataupun hadiah yang lumayan. Betul. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala ni memberikan hadiah yang lumayan kepada mereka-mereka yang benar-benar takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kita tahu, la'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan sehingga Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingin sama-sama umatnya terlepas daripada api neraka, dia memberikan satu kita motivasi yang begitu tinggi. Sehingga kan dikatakan au kamakan, barang siapa yang melafazkan di akhir perkataan dengan kalimah la ilaha illallah dakhalal jannah. Subhanallah. Dengan kita melafazkan kalimah la ilaha illallah, insya-Allah kita akan masuk surga, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di situ adakah senang kita akan masuk surga? Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan gambaran kepada kita, rebut peluang kita ni. Berapa umur kita yang kita habiskan dunia dan berapa waktu saja yang kita mesti menghabiskan beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menerima satu ganjaran sebagaimana Tuhan mengatakan lebih hebat daripada bonus yang kita terima setiap tahun. Subhanallah. Kerana apabila Allah Subhanahu wa taala memberikan kita satu kenikmatan, subhanallah, sehingga kan Allah Subhanahu wa taala mengatakan la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Maknanya apabila kamu menyukuri nikmat-nikmatku yang aku telah berikan kepada kamu, aku akan tambah, kata Allah. Tetapi kalau kamu tidak menyukuri, nescaya azab aku lebih pedih mendatangi kamu. Jadi kita sebagaimana umat yang sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, minta ampun, minta maaf. Adakah kita tidak malu nanti kita bila bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, tidak ada apa yang kita akan persembahkan kepada Allah? Subhanallah. Bayangkan setelah Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kenikmatan kehidupan, kita nampak kehidupan, kita hidup dengan free of charge. Allah taala memberi kita kehidupan tidak minta bayaran. Allah taala memberikan kita nyawa, memberikan oksigen dan sebagainya tidak minta bayaran. Tetapi Allah Subhanahu wa taala mengatakan
wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Beribadatlah kamu, sembahlah aku, kata Allah. Itu saja. Tetapi kalau kamu tidak mau, Allah tidak rugi. Sehingga kan Allah Subhanahu wa taala berpesan dalam Al-Qur'an, wasyari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Allah cukup cantik ayat ini. Allah Taala memberikan tahu kepada orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa, berlumba-lumbalah kamu memohon keampunan kepada Tuhan kamu. Kerana apa? Jannatun arduhas samawati wal ard. Maknanya Allah Subhanahu wa taala menyediakan surga yang luasnya lebih luas daripada petala langit dan bumi. Untuk siapa, kata Allah? Uiddat lil muttaqin. Bagi mereka-mereka yang bertakwa. Jadi di situ Allah Taala memberi, asal kita bertakwa, Allah Subhanahu wa taala akan memberi surga kepada kita. Jadi kalau kita tidak rebut, Tuan. Kata Tuan, ini bonus yang diberi, kita tak rebut. Sel yang ada sini kita tidak rebut, akan menjadikan satu kerugian kepada kita. Berapa hari lagi kita akan tinggalkan Ramadan? Sehingga kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, jika umat aku mengetahui apa yang ada di dalam Ramadan, nescaya mereka tidak mau kehilangan Ramadan. Kerana apa, kata Rasulullah? Doa kita mustajabah, diterima oleh Allah. Sedekah kita diterima oleh Allah. Doa kita, apa kata orang itu, pengampunan kita diterima oleh Allah. Jadi adakah di dalam bulan-bulan lain dalam itu? Sehingga kan Rasulullah SAW, kita amat sedih. Rasulullah mengatakan apa? Ahli langit dan ahli bumi semua menangis, katanya, apabila berlalunya Ramadan. Sahabat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kenapa mereka menangis, ya Rasulullah? Kata Rasulullah, musibah li ummati Muhammad. Satu musibah yang datang kepada umat Muhammad. Jadi sahabat bertanya, musibah apa, ya Rasulullah? Katanya, bila lalunya Ramadan, segala-gala doa kita tak diterima oleh Allah, belum tentu. Sedekah kita belum tahu makbulah. Pengampunan kita belum tentu Allah Ta'ala terima, kata Allah Subhanallah. Adakah kita tidak layak nangis daripada mereka, kata Allah? Itu gambaran yang diberikan oleh Rasulullah SAW untuk apa? Untuk kita menerima satu anugerah agung sebagaimana yang Tuhan mengatakan tadi kepada kita, ni Allah. Barangkali itu saja, Tuan, silakan. Tapi ya kadang-kadang ya Ustaz ya, walaupun kita ini ada kadang-kadang ada bisikan-bisikan halus ni ya yang kadang-kadang menghalang untuk kita yang menghalang untuk kita mencapai kebesaran di penghujung Ramadan ini. Itulah perjuangan yang diangkat. Itulah yang dikatakan perjuangan, dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu bertakwa. Memang untuk kita mendapat ganjaran surga ini bukan senang. Sebagaimana kita mengatakan tadi, untuk kita mendapat piala emas satu tu bukan senang. Semalam alhamdulillah kita mendengar BPMM juara liga, alhamdulillah Liga Singapura. Tapi adakah dia main seorang yang lainnya boleh dapat juara? Mesti dia bersungguh-sungguh, berusaha baru mendapat juara. Subhanallah. Jadi kalau cuma main begitu saja, kita pun datang Ramadan seperti indak tak endak. Kita munajat pun seperti indak tak endak. Kita lepaskan begitu sebagaimana kata. Boleh kita sembahyang 8 rakaat kerana keperluan, balik sambung lagi kalau nak sambung. Kemudian nak tidur dulu kerana Ramadan itu tarawih itu raha. Santai. Dalam pada itu juga Ustaz, jangan hanya Ramadan kita tingkatkan ibadah kita, mungkin kita ini jadikan budaya kita dalam kehidupan seharian ya. Mudah-mudahan bukan di Ramadan saja kita ini meningkatkan amalan kita, atau bukan di 10 malam terakhir saja, malahan seboleh-bolehnya kita ini dapat amalkanlah barangkali Ustaz ya. Dalam masa yang singkat Ustaz, saranan Ustaz. Alhamdulillah. Betul apa yang dikatakan Tuan Haji tadi. Janganlah di dalam bulan Ramadan saja, kerana kita tidak tahu. Tidak tahu bila umur kita ni. Kita tidak tahu. Adakah Ramadan ini adalah Ramadan terbaik pada kita? Selepas itu kita boleh membuat apa saja. Maklumlah, menungkan, aku telah dapat malam qadar pada Ramadan ini. 100 bulan, Tuan. Kita 83 tahun. Sedangkan umur aku berapa tahun? Cukuplah tak amalan. Tapi sedangkan kita diberikan Rasulullah SAW, kita mengingati bagaimana motivasi Rasulullah SAW yang tidak mempunyai dosa. Tetapi Rasulullah sentiasa beristighfar kepada Allah tidak kurang daripada 100 kali sekali. Dia tak berdosa. Tadi mengatakan astagfirullah. Sehingga kan Rasulullah SAW mengatakan, bertasbihlah, bertahmidlah kamu, bertahlillah kamu, kerana pahalanya itu lebih luas daripada lebih banyak apa yang ada di isi dunia
dan di langit. Subhanallah. Hanya bertasbih saja. Maknanya ini adalah motivasi yang baik untuk pada kita, bukan setakat di dalam bulan Ramadan. Alhamdulillah, terima kasih mengingatkan sepanjang hayat kita. Alhamdulillah. Tuan. Jadi itulah formulanya, sebelum Ramadan kita persiapkan diri, artinya sepanjang bulan 11 bulan persiapkan diri untuk bulan Ramadan. Kata ini membiasakan diri dengan bertasbih itulah kita kubuduli menjadikan negara kita ini negara zikir ya, dan juga Ustaz ya. Baiklah, terima kasih Ustaz bersama kita. Mudah-mudahan ini memberikan satu sumber inspirasi kepada kita ini dalam meningkatkan ibadah kita ini khususnya di bulan Ramadan. Amin.